Hey, hello, what up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua? Saya Syah daripada Batak Fitness Dan kepakaran saya lah membantu mereka yang rasa kurang keyakinan diri Yang rasa rendah diri dan rasa tersisih disebabkan berat badan yang berlebihan Saya telah membantu lebih Lebih daripada 200 orang menurunkan berat badan mereka sebanyak 2 ke 3 kilo dalam masa 7 hari sahaja Apa khabar semua? Harap semua siap walafiat Di pagi hari Isnin ni, hmm. macam biasa macam biasa kita akan buat live. Kita biasa buat live kan? Kita buat biasa buat live setiap hari jam 9 pagi dan pukul 3 petang. Tetapi dalam masa 2 hari lepas saya tak dapat buat live sebab saya sebab Battle Fitness ada ni kot. Ada apa? Ada what we call that? Ada e-gathering. E-gathering tu adalah untuk kita me-appreciate, -me menghargai studio-studio kita dan bekas-bekas studio kita sebabkan pernah bersama dengan kita sepanjang kita punya kita punya per percambahan ni kan. So alhamdulillah uh, nanti hari ni saya akan post hadiah-hadiah cabutan bertuah yang kita dah line up kan kepada student-student kita dan bekas-bekas student kita. So apa khabar semua yang ada dekat sini? Harap semua sihat sihat Right. So hari ni kita akan share tentang cara nak turunkan berat badan pada musim PKP ni sebab saya yakin saya yakin topik ini akan memberi sedikit you know sedikit pemahaman yang jelas tentang macam manakah caranya untuk kita dapat turunkan berat badan pada musim hari raya nanti dah kita nak beraya minggu depan ni minggu depan raya ke apa raya ni hari ahad depan raya yes Hari Ahad depan raya, so that's why kita nak share tentang macam manakah caranya untuk kita, you know, kawal berat badan kita pada Hari Raya Aidilfitri nanti Selamat pagi Tuan Razali Salamon Apa khabar? Right So, siapa yang dah ready untuk saya share Apakah sembilan cara untuk mengawal berat badan kita Sepanjang Hari Raya nanti So, kalau dah ready boleh tak komen dah ready Kalau katakan belum ready boleh tak komen belum ready Mungkin rasanya ada yang nak ambil pen Ada yang nak ambil kertas Untuk catat apa yang saya nak cakap ni saya harap apa yang saya nak info, apa yang saya nak bagi tahu ni akan memberi banyak manfaat kepada lebih ramai lagi orang terutamanya kepada mereka yang nak turunkan berat badan. So, sekiranya you all rasa topik ini akan memberi you know sedikit sedikit impact kepada orang lain dekat luar sana, saya memang suggest untuk tekan button share dekat bawah tu supaya lebih ramai lagi orang akan dapat manfaat daripada sharing yang saya nak bagi ni. Alright. Gatal pula hidung. So, Alright, so siapa yang dah ready boleh tak bagi saya love, boleh tak komen siapa yang dah ready tu Alright, Karissa Kamalia dah ready Okay, siapa yang dah ready tu boleh tak komen dah ready Boleh tak juga tekan button share dekat bawah tu supaya lebih ramai lagi Orang akan dapat manfaat daripada has hasil sharing yang saya nak buat hari ini Alright, so sebelum tu saya nak memperkenalkan diri saya lagi sekali Nama saya Syah daripada Batak Fitness dan saya seorang fitness coach saya telah membantu lebih daripada 200 orang menurunkan berat badan mereka sebanyak 2 ke 3 kilo dalam masa 7 hari sahaja. Cara saya bukanlah cara yang bukan-bukan. Tapi cara saya, saya adalah fokus kepada pemakanan yang betul cara exercise yang tepat mengikut kemampuan masing-masing dan of course dengan juga adalah beberapa lagi cara-cara yang lain yang sebenarnya dia bergantung kepada keperluan individu. Okey, saya nampak tadi yang dah ready ni Puan Karisa Kamalia saja. So kalau katakan Puan Kar Karisa Kamalia saja yang dah ready, saya rasa better saya share saja dengan Puan Karisa Kamalia. Boleh tak Puan Karisa Kamalia? Saya share dengan puan saja. Sebab yang lain semua tak ready ni. Yang lain semua tak nak cakap dah ready pun. So saya rasa macam tak apalah. Puan, let's go. Kita buat satu WhatsApp group. <laughs> Puan Tuan Razali Salaman pun dah ready. Alhamdulillah. Okey, saya nak share. Kalau katakan kita nak turunkan berat badan, kalau kita nak kawal berat badan kita, antara benda yang kita patut buat adalah kita sepatutnya kita kena ketahui, kita kena kenali. Kita kena kenali diri kita dulu maksud saya kenali diri kita adalah kita kena tahu berapa banyakkah keperluan yang kita patut makan sehari, banyak mana nasi kita patut makan, berapa banyak ketupat kita boleh makan, berapa berapa senduk rendang kita boleh makan, berapa ketul kuih raya kita boleh makan. So, kalau katakan kita tak tahu benda tu semua, bermaksud ada kemungkinan yang sangat gila besar yang kita akan terus Naik berat badan kita selepas kita mungkin dah turun berkilo-kilo pada bulan puasa ni Waalaikumsalam Puan Izan Kukis, Puan Kamal Zia Apa khabar? Okay now, so Sangat gila penting untuk kita ada momentum selepas bulan puasa Yang mana kita dah mungkin berjaya turunkan berat badan kita berkilo-kilo Pada hari raya inilah sebenarnya Pada Aidilfitri inilah sebenarnya Hari yang mana kita punya Kita punya tahap tahap kemampuan kita untuk menurunkan berat badan akan akan diuji. Alright. So tadi saya nampak yang dah ready tadi dua orang. Siapa yang dah ready boleh tak komen dah ready. Siapa yang dah ready boleh tak bagi saya love sikit juga. Waalaikumsalam Puan Nur Asiah Yusuf. Apa khabar? Hai hai hai. Okay. So yang dah ready tu yang pertama sekali adalah cara macam mana yang macam mana kita nak turunkan berat badan. Pertama sekali. Eh, pertama sekali adalah dengan memakan makanan yang tinggi protein dia. Protein yang tinggi pada waktu pagi. Contohnya apa? Contohnya kita tak expect lah pada hari raya nanti kita akan makan aa, makan you know ayam goreng McD. Dah kenapa kan? Kemungkinan besar, kemungkinan besar kita pada hari raya nanti kita akan ada rendang kan? Kita akan ada rendang lah basically kan. Rendang pula bukannya rendang macam-macam. Rendang pula mungkin rendang daging dan rendang rendang rendang, rendang ayam. Dah kenapa bunyi macam tu. Waalaikumsalam Cik yang yang cun melecun di di Jengka Pahang. Alright. <laughs> so so pada hari raya nanti saya memang suggest lah eh saya memang suggest dengan baik-baik saya memang suggest untuk ambil sebanyak mungkin rendang pada waktu pagi. Kenapa? Kenapa rendang? Rendang tu adalah adalah salah satu daripada sumber protein. Macam daging ke, ayam ke kan. Asalkan dia adalah protein high one kalau katakan rendang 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 nasi tak wujud ni rendang daging rendang ayam ada so rendang ambillah rendang tu sebanyak mungkin pada waktu pagi tu dengan cara macam mana dengan ca dengan cara tak perlu nak ambil kuah dia banyak sangat just ambil protein dia just ambil sumber sumber protein dia pada waktu pagi tu dan insyaAllah kita akan mudah gila rasa kenyang pada waktu pagi tu dan kita tak perlu pun rasa macam nak makan banyak sangat pada waktu-waktu yang akan datang. Alright? Itu adalah yang pertama. Alright? So, itulah yang pertama. Boleh boleh follow ke? Boleh follow ke? Kalau boleh follow, boleh tak komen boleh follow sebab saya nak teruskan lagi poin yang kedua sampailah poin yang ke sembilan ni. Kalau katakan tak boleh follow, saya akan ulang balik sampailah kesudah cara nak turunkan makan ha yes contohnya panggil contoh datang ada lagi sumber protein yang lain contohnya macam ni ha whey protein ini bukan saya nak promote tapi ini apa yang saya ambil tapi ini bukanlah protein yang saya maksudkan memang ini adalah protein tapi bukannya protein yang dalam bentuk pepejal dalam bentuk yang solid ini adalah protein dalam bentuk cecair yang kita boleh ambil di waktu pagi tapi saya tak ambil ni waktu pagi saya biasanya ambil ini uh, pada waktu Hmm, tuan Mazlan. Cik tuan Mazlan, apa khabar tuan Mazlan Muhammad? So, kita saya ambil ni pada waktu selepas saya workout ke, lep, sebelum saya workout ke dan sebagainya atau sebelum saya tidur ke sebab saya nak macam recover daripada apa exercise yang saya buat. Ini bukanlah protein yang saya maksudkan walaupun ini adalah protein. Alright, protein yang saya masukkan adalah protein berbentuk pepejal, iaitu akan membantu kita rasa kenyang tu lama sikit. Itu yang pertama. Yang kedua pula adalah yang kedua yang juga paling penting pada hari raya nanti cuba elakkan pengambilan air ataupun makanan yang saya namakan sebagai free calories apakah itu free calories? free calories tu macam air manis ataupun kuih raya kan cuba elakkan boleh ambil tapi cuba kurangkan kalau nak kalau nak ambil, kalau nak ambil juga alright maksud saya cuba gantikan air manis tu, air sirap ke, air orange, fresh orange ke, whatever air yang manis-manis, gantikan dengan air kosong. Gantikan dengan air kosong sebab air kosong tu, dia konsep dia sama nak hilangkan dahaga, tapi dia zero kalori. Kalau ambil air manis, dia ada tinggi kalori dia dan secara tak langsung, kita dah meningkatkan kalori kita pada hari tu. Contohnya kalau katakan saya perlukan 2000 kalori, saya dah makan Katakanlah 500 kalori tadi, saya tambahkan dengan air lagi 100 kalori tu, tak pasal-pasal dah. Kenapa? Baik saya ambil air suam, saya dah jimat dah 100 kalori kat situ. Sebagai contoh lah eh, kita boleh ambil, kita boleh ambil kalau katakan nak minum air manis sangat, kalau nak minum air manis sangat, boleh je pergi 7E ataupun pergi mana-mana pergi, uh, lah kan, ambil air macam air carbonated drinks tu. Cari yang yang zero calorie Macam Pepsi Bowl ke Ataupun uh, apa Coke Coke yang zero kalori tu Tapi itu pun saya tak suggest kan Itu pun kalau rasa macam tekak tu nak benda-benda manis Alright So itu adalah saya punya suggestion Kurangkan pengambilan free calories Terutamanya dari dalam bentuk air Ataupun makanan-makanan yang tak mengenyangkan pun Kalau boleh saya prefer untuk ambil kalori yang mengenyangkan Makanan-makanan ataupun minuman-minuman yang bila kita ambil kita rasa kenyang Contoh minuman yang boleh bagi kita rasa kenyang Contohnya macam uh, oats Ataupun um, Soya yang ada fiber tu Visoy yang ada fiber tu kan uh, Itu adalah satu daripada minuman Yang boleh bagi kita rasa kenyang sikit Walaupun dia ada kalori So better kita ambil kalori yang mengenyangkan Daripada kalori yang tak mengenyangkan Dan kita nak makan lagi kalori-kalori kat situ So far boleh faham eh Alright Kurangkan air manis Kurangkan um, fruit juice especially yang datang daripada kotak ataupun ataupun botol alright sebabkan fruit juice tu ada mengandungi gula dan dia mungkin akan mengganggu juga memberi efek juga kepada diri kita kalau kita ada masalah dengan insulin alright so boleh follow eh so saya nak tengok sikit siapa dekat sini yang boleh follow alright Abu Dawud Shidat apa khabar tuan elakkan makan free calories alhamdulillah alright so itu adalah point kita yang ke dua. Alright, boleh follow eh. So now, seterusnya, yang ketiga pula adalah, okay, setiap kali, cik hilang nak suara aku, setiap kali bila kita nak makan, okay, ini point yang ketiga. Point yang ketiga, setiap kali sebelum kita nak makan, tak kisahlah makan apa sekalipun, cuba ambil air suam dalam dua gelas macam tu sebelum kita makan. Kenapa? Kenapa sebenarnya kita memang saya suggestkan untuk ambil air suam sebelum kita makan sebab sebab supaya kita akan isi sikit. Contohnya eh, contohnya macam saya nak bagi contoh apa kat sini. Saya suka betul bagi contoh kan. Contohnya macam let's say lah eh. Ini adalah perut kita. Katakan inilah perut kita. Perut kita kosong sekarang. Kosong tak kosong lah. Ada isi sikit. Ini isi dia kan. So kalau katakan kita makan, makan, makan kita tak minum air dulu jadi makanan tu akan akan berada dekat mungkin paras yang tinggi sikit dan bila, bila kita minum dia akan memenuhkan perut kita tetapi kalau kita minum air kosong dulu secara tak langsung ia dah, ianya dah memenuhkan sikit perut kita dan bila kita nak makan tu dia kita rasa macam dah nak full dah walaupun kita baru makan sikit alright kita baru makan sikit kita rasa dah kenyang dah itulah sebenarnya yang kita nak kita sebenarnya nak apabila kita makan terutamanya pada hari raya nanti ada banyak gila pilihan dekat depan mata kita kita rasa macam aku dah tak nak makan dan aku dah rasa kenyang walaupun baru makan sikit. Itu adalah psikologi. Cara psikologi macam mana kita nak bantu uh, studio-studio kita untuk rasa tu macam uh, kenyang lama sikit. Waalaikumsalam Puan Siti Ahmad. Yes, betul Puan Izan. Puan Kamaziah. Yes, elakkan daripada makan free calories. Alright, so itu adalah cara macam mana saya nak suggestkan Yang ke, yang keempat pula okay. Yang keempat ni best Yang keempat ni best Yang ni memang sangat gila penting juga Terutamanya kepada mereka yang pertama Alright, nak rasa kenyang tu lama sikit Yang pertama Yang kedua, kalau katakan mereka nak rasa macam kualitinya Diet mereka Bila mereka dapat uh, berkualitinya diet mereka Mereka sepatutnya ambil benda ni Waalaikumsalam puan Nur Azlinda. puan Nur Azlinda. Okey, saya memang akan suggestkan untuk you all ambil superfood. Right, superfood ni dia mengandungi fiber yang sangat gila tinggi. So, ini adalah ini adalah yang keempat eh. Yang keempat, ambil superfood pada waktu pagi. Pada waktu pagi supaya apa? Supaya bila pada waktu pagi tu kita ambil superfood, kita akan rasa kenyang tu lama sikit. Dicampur pula dengan strategi-strategi yang saya ajar tadi tu, insya-Allah memang kita senang gila tak rasa nak makan sangat. Di samping itu, kita masih lagi boleh beraya makan macam-macam pada hari raya nanti. Faham ke faham saya? Waalaikumsalam Puan Rahimah. Puan... Waalaikumsalam Puan Ari Ayana Mikael. Alright. So, ini adalah suggestion saya. Macam mana nak dapatkan superfood ni boleh contact ejen-ejen -agen dan stokis-stokis kami yang berhampiran dengan kawasan masing-masing. Kalau tak pasti nak contact dekat mana, bolehlah contact dekat nombor telefon yang saya dah letak di pin komen tu supaya semua akan dapat experience experience superfood ni. Saya baru dapat komen bagusnya yang berkesan. Berkesan ambil superfood ni alhamdulillah. So, Assalamualaikum puan Rahimah Imah. Apa khabar? Alright. So superfood ni dia mengandungi fiber yang sangat gila tinggi satu sudu besar saja dah cukup untuk bantu kita rasa kenyang sampai ke petang. Ini adalah ini adalah experience uh, mereka yang pernah menggunakan superfood ni uh, pada pada bulan puasa, mereka rasa kenyang sampai ke petang. Let's say kalau you all ambil superfood ni pada waktu pagi pada hari raya nanti, apa akan berlaku pada kita punya rasa selera nak makan tu? Pastinya kita tak rasa nak makan banyak sangat pun. Betul ke betul? Waalaikumsalam Kak Asma apa khabar So mungkin ada yang bertanya Mana nak dapatkan superfood ni Jawapan saya adalah Kontak ejen-ejen -agen yang, berkaita, yang berdekatan dengan kawasan masing-masing Alhamdulillah dengan stop pengambilan gula Berat saya dari 103 ke 59 kilo Dalam masa setahun Ui, Alhamdulillah power gila Alhamdulillah Puan Ari Iyana Mikhail Congrats Saya yakin bacaan gula Puan dah kembali normal dah ni insyaAllah Sebab kan dah turun jauh tu right so uh, contact ejen-ejen -agen kami yang berhampiran dengan kawasan masing-masing supaya apabila you all ya you know, macam sekali tengah post post tengah tengah nak freeze kan okay? saya baru je cuba memang ke okay. so alhamdulillah puan Ain Fairuz dah cuba memang okay. so ini kalau nak baca boleh baca komen-komen dekat dalam ruangan uh, Facebook page Hayke sebab kan memang sebenarnya ianya akan memberi sedikit gambaran betapa bagusnya superfood ni. Saya nak baca sikit bling bling acik, jika minum air buah yang dibuat sendiri tak tambah gula okey kan? Saya baru join ni. Okey, boleh je. Kalau air buah sahaja, boleh je. Boleh je kita kita apa kita, kita kita punya kita rasa bila kita minum air buah sahaja, insya-Allah tak ada masalah kalau tak tambah gula. Bling bling acik bertanya. Okey. Bling bling acik bertanya apa tahu? Jika minum air buah yang dibuat sendiri tak tambah gula, okey kan? Saya baru join ni. Okey, jawapan ni boleh je. So tak perlu pun nak nak tambah gula sebabkan buah tu sendiri pun dah manis. Ram kalau katakan kita beli um, air jus dalam kotak dalam brand Marigold ke apa benda semua kan. Kalau kita minum, dia akan ada campuran gula juga. Tak percaya boleh minum rasa manis dia lain macam sikit. Dan juga dia campur dengan bahan-bahan kimia, bahan-bahan yang boleh bagi dia tahan lebih lama sikit. So kita pun minum kita rasa sihat sangat tapi bila kita minum kita tak sedar berapa banyak bahan kimia yang masuk ke dalam badan kita yang tak pasal-pasal mungkin satu hari nanti akan mendatangkan penyakit tapi saya makan fruit juice coach tapi fruit juice dia tak sihat pun so why not pilih cara bling-bling acik dia buat sendiri ya Juice tu sendiri insyaallah okey cuma nya kalau boleh dia akan bila kita nak buat fruit juice tu dia akan ada hampas-hampas tu kan in fact hampas tu pun bagus juga hampas buah tu sebab hampas buah itu jugalah mengandungi fiber yang boleh bantu kita rasa kenyang tu lebih lama. So, kalau katakan kita buang hampas, kita just minum, kita dalam jus tu pun ada kalori juga. Tapi, of course, tak setinggi kalau, kalau ditambah gula. So, kita punya aim adalah untuk kita makan buah dan kita rasa kenyang tu lebih lama di samping dapat rasa kemanisan buah itu. Alamak. So, Puan Siti Ahmad komen. Puan Siti Ahmad komen. Puan Ariana Mikael betul sangat apa coach cakap tu alhamdulillah Puan Siti Ahmad ambil superfood je masa sahur tak rasa lapar pun sampai ke petang bila berbuka yang boleh dihadam hanya air kosong je dengan kuih seketul dah rasa kenyang si itu kalau katakan you all nak turunkan berat badan tak nak ambil superfood ni saya rasa macam kelakar macam mengantuk tapi tak nak tak nak bantal tak nak tilam nak baring atas lantai je sebab sejuk katanya padahal sakit badan lepas tu so pada muka <laughs> So nak senang, better lah ambil superfood Ini bukanlah produk kurus Jangan salah faham Ini adalah salah satu daripada pemakanan yang sihat Dia adalah bahan Dia diperbuat daripada bahan organik ha? Organik Dan daripada tumbuhan dan seeds So ianya memang dah terbukti membantu mereka Yang nak turunkan berat badan Terutamanya kepada mereka yang tak tahu macam rasa tekak dia macam sangat-sangat gatal nak makan macam-macam benda So better lah ambil superfood Supaya kita akan dapat membantu diri kita sendiri Supaya dapat rasa kenyang tu lebih lama Dan seterusnya kita akan dapat mudah untuk turunkan berat badan Faham ke faham tu saya? Kalau faham boleh tak komen faham sikit Boleh tak bagi saya love sikit kalau faham Sebab saya tengok berapa ramai yang faham Berapa ramai yang mungkin blur-blur lagi Apa benda lah mamak ni cakapkan Duk, cakap pasal superfood Cok cakap pasal kurus So, point dekat sini adalah Boleh tak saya memperkenalkan diri saya lagi sekali Nama saya Syah Daripada Batak Fitness Dan saya seorang fitness coach Telah membantu lebih daripada 200 orang Menurunkan berat badan mereka Sebanyak 2 ke 3 kilo Dalam masa 7 hari Dan Alhamdulillah pagi tadi sebenarnya Saya dapat satu news yang mengatakan bahawa Dia dapat berjaya turunkan 4 kilo Dalam masa 1 hari Dia macam, eh, biar ya, betul, laju betul apa dia buat sebenarnya. Apa dia buat. Dia buat liposuction ke apa. Saya pun takut sebenarnya. But anyway, siapa dah ready untuk pergi? Ah, Saya satu ke keluarga. Sekejap, saya baca sikit. Saya satu keluarga ambil superfood waktu sahur. Anak-anak saya masih lagi bertenaga. Tak rasa lapar. Seronok tengok diorang masih lagi bertenaga. Hingga ke petang. Itu adalah Puan Azita Tarmizi komen. Puan Izan Kukis, betul Siti Ahmad. Saya pun rasa sama hanya dengan superfood. Kena sampai ke petang. Alhamdulillah. Puan Yu Nurul pula komen Assalamualaikum saya baru join macam mana nak dapatkan superfood tu. Okey Puan Yu Nurul tengok dekat kawasan mana uh, dekat boleh contact ejen-ejen -agen kami yang berhampiran dengan kawasan Puan Yu Nurul. Alright kalau katakan Puan Yu Nurul duduk dekat KL boleh contact Puan Kamazia. Kalau U, uh, Puan Yu Nurul duduk kat Johor boleh contact Puan Asma Muhammad. Kalau Puan Yu Nurul duduk dekat kawasan Pahang atau Pahang boleh contact kepada Puan Puan Azita Tarmizi Kalau katakan duduk di kawasan Pantai Timur Boleh kontak uh, Puan Rugaya Duduk di Seremban Boleh kontak Puan Hanis Yahya Ataupun Puan Azian Boleh juga kontak uh, Di Bintulu Kalau di Sarawak Boleh kontak pada Puan Sanisa Saini Pun boleh juga kontak Siapa tu? Uh, Puan Siti Ahmad Kalau duduk di Sabah Alright, Puan Erasara saya berlainan pula tentang Superfood ni. Nanti saya share. Mungkin 100 orang je alami macam ni tentang Superfood ni. Okay, tak apa. Selain jus minum. Apa lagi yang boleh campur dengan superfood? Boleh juga campur dengan... Macam saya campurkan menatang ni. Saya campurkan ni. Senang. Dia ada protein. Ada high fiber lagi. Saya campur sekali-sekali ngap je. Terus kenyang. Lama gila. Alright. So... Boleh eh? Boleh follow eh? Saya nak tunjuk satu benda ni sebenarnya. Saya nak tunjuk satu benda ni. Tapi mana dia pergi? Hmm. Uh. Okay. So boleh follow eh. Kan? Boleh campur dengan oat susu pun okey boleh. So macam saya punya cara saya boleh campur saya juga campur dengan oats, saya juga campur dengan campur dengan apa nama tu Aa, dengan whey protein saya. Saya minum whey protein ni hari-hari. Terutamanya lepas saya workout saya akan minum ni. Tapi pada waktu sahur saya akan minum ni campur dengan superfood satu satu sudu besar. Dia punya rasa dia rasa ini adalah perisa vanila lah So dia tak rasa pun mengganggu rasa vanilla tu Tapi yang saya tahu dia rasa tu macam kenyang tu lama sikit which is great Terutamanya kepada mereka yang nak rasa rasa kenyang tu lama sikit So boleh guna lagi especially pada waktu-waktu tengah-tengah -waktu tengah-tengah berpuasa ni kan Tambah-tambah pula mungkin hari raya nanti nak puasa 6 Memang insya Allah boleh bantu kita rasa kenyang lebih lama Terutamanya pada hari raya nanti kan susah nak puasa 6 ada yang nak puasa ganti pula masa hari raya nanti. Tang nak puasa, tang nak ber, berpuasa enam tu, tang nak time nak ganti puasa tu pada hari raya nanti, orang nak ajak makan lah apa benda semua kan. Terutamanya bila ada banyak gila balang kuih rempeyek dekat atas tu kan. Kuih macam-macam kuih raya atas tu. Kita nak makan, kita tak tahu boleh makan ke tak. Tapi insyaAllah dengan superfood ni secara tak langsung dia membantu psikologi kita untuk tak rasa nak makan pun benda-benda semua walaupun kita tengah letak atas meja dihidangkan segala benda dekat atas meja kita tak rasa nak makan pun sebab sebab superfood ni memang terbukti membantu kita rasa kenyang tu lama sikit itulah macam mana insyaallah itulah cara dia macam mana superfood ni membantu student-student kami dan mereka yang menggunakan superfood ni rasa kenyang tu lama sikit alright so siapa dah ready untuk saya pergi ke ke point yang seterusnya saya nak cerita poin yang seterusnya sekarang. Saya nak cari mana saya punya. Saya nak tunjuk sesuatu sebenarnya. Ah, ha, ada pun. Alright. Siapa dah ready untuk campur dengan banana boleh tak? Saya buat banana shake. Boleh je. Boleh sahaja. Tak ada masalah. Superfood ni katanya tak boleh dicampur dengan kopi. Kalau dicampur dengan kopi, dia tak jadi. Dia tak jadi superfood. Ada cerita di sebalik rempeyek ni Ada cerita rempeyek Okay now Saya nak cerita sikit pasal rempeyek ni boleh tak? Kan? Siapa nak dengar cerita pasal rempeyek ni? Ada cerita pasal rempeyek ni lah kan? Saya nak cerita sikit pasal rempeyek ni Hari tu student saya kan? Hari tu masa Kita orang ni buat Kita buat coaching sebenarnya Kita buat coaching setiap hari Setiap hari tak tentu Tengok tarikh Macam hari tu hari Jumaat lepas Kita buat coaching hari Jumaat lepas malam 9.30 kita buatlah saya ajar macam mana caranya untuk kita kira berapa banyak kalori yang ada pada makanan kita masak contohnya macam ni nampak tak ni dekat ni ada nutrition information nutrition facts nama dia kan dia tulisan dia tulisan terbalik sikit nutrition fact dia ada sini berapa kalori lah berapa fat lah Berapa kolesterol, berapa sodium, berapa karbohidrat, berapa protein Vitamin-vitamin siapa yang ada dekat sini So, saya ajar macam mana cara nak buat benda ni Nutrition information daripada makanan yang kita masak Tuk-tuk adalah satu ni Ada seorang student saya ni, dia tanya Coach, boleh tak saya nak share, nak, nak tahu berapa kalori rempeyek So, kita buat lah. Buat, buat, buat. Kira-kira semua. Kita, saya kira secara live dalam coaching saya pakai Zoom masa tu. Kira-kira, barulah dia orang tahu kenapa bila dia orang makan rempeyek tu, badan dia orang tak turun-turun. Malah naik lagi. So, that's why kita kena faham pertama sekali, berapakah keperluan kalori kita. Kedua, kita pun kena tahu macam mana caranya untuk kita tahu... Berapa kalori makan yang kita makan Supaya apa Supaya apa yang kita makan tu Mengikuti keperluan kalori kita sehari Kalau kita makan lebih daripada keperluan kita InsyaAllah Memang saya berani potong jari saya Memang pastinya akan naik berat badan Right Right So, point dia kat sini adalah Point dia kat sini adalah Adakah kita nak turunkan berat badan Ataupun tak nak It, Kalau katakan kita tak nak turunkan berat badan innalillahi Cik ina ialah roji'un So, bling-bling Acik, -bling, maaf Maaf saya tak dapat join Saya tak dapat nama Facebook coach Tak macam mana Boleh boleh klik je Boleh klik je uh, Facebook video ni Dia akan terus masuk dekat dalam Saya punya Facebook page Alright, so next Siapa lagi yang dah ready ni Siapa yang dah ready boleh tak komen dah ready sikit Right So, kalau you all rasa So far, point 1 sampai ke point yang keempat ni Point keempat ni dah pun membantu you all untuk tahu macam mana caranya untuk kawal berat badan. Saya memang suggest untuk tekan button share sekarang supaya lebih ramai lagi orang akan dapat manfaat daripada sharing saya buat. Okay. Buat izan ku saya nak baca sikit. Uh, mak metua saya suka campur dalam susu. Pagi tadi saya terlupa nak sediakan superfood untuk mak. Dia tanya mana mak punya superfood. Nanti mak rasa lapar kalau tak minum. Ha, si Alhamdulillah. Kalau katakan minum superfood pada waktu pagi, waktu sahur tu insya Allah memang akan bantu kita rasa kenyang tu lama sikit. So, kalau katakan kita rasa macam kitanya punya ni molot tak reti nak stop mengunyah, ha, ambillah superfood ni insya Allah lah. Insya Allah boleh membantu kita untuk rasa kurus sikit. Alright, so next. Seterusnya. Seterusnya apa? Yang yang kelima adalah. Okay, yang kelima adalah Apakah dia Yang kelima Siapa dah ready Untuk tahu Yang kelima Boleh tak komen Dah ready Untuk tahu Yang kelima Right Ready ke Kalau ready Boleh tak komen Dah ready Saya nak tengok Berapa ramai Dekat sini Yang dah ready tu Right So Paling penting sebenarnya Kalau katakan Pada bulan puasa Pada raya nanti Raya ni lah Sebenarnya cabaran Paling best sekali Sebab Bila kita puasa Bila kita macam Puasa kan uh, Kita dapat Turunkan berat Siapa sini yang berat dia tak turun-turun lagi? Boleh tak komen sikit? Boleh tak komen siapa dekat sini berat dia pada bulan puasa ni masih tak turun-turun lagi? Boleh tak komen? Ataupun boleh tak komen siapa dekat sini yang berat dia dah turun dah? At least sekilo lah. Siapa boleh tak komen siapa yang dah turun berat, siapa yang tak turun berat? Saya nak tengok berapa ramai yang puasa bulan puasa ni. <laughs> so, okay. So, Sepatutnya pada bulan puasa kita boleh dapat turunkan berat tak kisahlah kita siapa pun melainkan kalau katakan kita ada masalah yang pertama tak cukup tidur, kedua kita ambil ubat-ubat yang tertentu, ketiga mungkin kita tak puasa pun, keempat chances yang mungkin mungkin ada juga kalau katakan kita puasa tapi pada buka puasa tu kita makan macam-macam gila benda. So itu adalah sedikit sebanyak mengganggu proses kita untuk turunkan berat badan. So far berdasarkan saya tak turun-turun pun Fiza Jumaat Ya Robi Adalah tu cerita dia But anyway Kalau tak turun tu ha, Mungkinlah tu ada benda yang kita kena tengok Apa sebab Apa punca dia Yang menyebabkan kita susah sangat Nak turunkan berat badan Okay now Yang seterusnya yang keenam Saya rasa ini kepada mereka yang masih lagi susah Nak turunkan berat badan Saya memang sajaskan untuk minum macam kopi ataupun teh Kopi O ataupun teh O Kenapa? Alright, saya nak, uh, kenapa kopi dan teh ni boleh bantu kita menurunkan berat badan. So ini pun adalah salah satu benda yang saya boleh share jugalah. Okey. Saya nak baca dulu suami dan bapa mertua pun ambil superfood setiap pagi sahur mesti cari superfood dulu sebab dapat rasa kehebatan power superfood tu. So, Alhamdulillah. So, Alhamdulillah terima kasih kepada Uh, Puan Asma Muhammad sebab akan share uh, experience dia dengan menggunakan super ni So kepada mereka yang mungkin terdapat nak baca komen-komen ni -komen sebabkan korang salah tengok ni Korang kena tengok dekat dalam Facebook page Kalau tengok kat Facebook group ataupun mana-mana tempat kat luar sana Saya rasa takut korang tak nampak apa benda yang sebenarnya Hmm, ok saya pun baru dapat message ni daripada Daripada salah satu student saya, berat dia dah turun sampai 70 kilo dah. Asal dia, berat dia. Saya nak tengok sikit. Puan Aisyah Siti Aisyah Haa Saya suka ni saya, saya suka share Saya punya student-student saya Punya Haa um, Punya ex, Punya ni Right Alhamdulillah Hmm Alhamdulillah Dah turun dah berat badan dia Berkilo-kilo Okay now Seterusnya Seterusnya uh. Okay set seterusnya apa boleh tak ready siapa dah ready ni boleh tak komen dah ready ha siapa yang dah ready di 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 okey seterusnya yang eh sorry bukan seterusnya Cerita pasal kopi dengan teh ni tak habis lagi okey kopi dengan teh ni kenapa sebenarnya kopi dengan teh ni bagus sebab kopi dan teh ni dia mengandungi satu satu barang dekat dalam kopi dengan teh tu nama dia kafein yang boleh membakar lemak kita dengan cepat tapi dengan syarat dengan syarat kita haruslah minum kopi tanpa gula dan tanpa susu Sebab kalau kita minum kopi sahaja Kalau kita minum kopi dan dan ada gula dan ada susu Dia tak jadi Dia tak jadinya So that's why kalau katakan minum kopi pekat, kopi O tak ada susu, tak ada gula Berbanding dengan kopi dicampur dengan, dengan gula dan ada susu Dia punya rasa dia berbeza sikit Rasa Hai Abang Luke, apa khabar? Hai hai So macam bila kita bila kita makan bila kita minum susu minum kopi o kosong kita akan rasa badan kita macam panas dalam panas dalam ni kenapa sebab kita sedang menjalankan satu proses namanya thermogenesis dia sedang dia sedang membakar lemak kita dari dalam dia sedang membakar bahan apa ni kita punya tenaga tu daripada dalam daripada dalam sebab apa bila you all berjaya dapat you know, kawal berat kita dapat rasa macam tu. Namun dia adalah termogenesis, dia boleh membakar lemak daripada dalam. Alright. Waalaikumsalam Puan Nur Fatimah. Apa khabar? Hai, hai, hai. Okay, now. So, minum kopi O. Oh, tanpa gula, tanpa susu, campur pula. Minum pula teh. Green tea lah eh. Specifically green tea tanpa gula juga Memang akan bantu kita kurus So kepada mereka yang mungkin ada masalah kan Coach saya tak dapat turunkan tu berat lah bulan puasa ni Jangan takut, jangan risau Minum kopi Mungkin itu adalah adalah solution dia Minum teh green tea pun adalah solution dia juga mungkin Tapi bergantung kepada kita punya reaksi Reaction kita terhadap apa yang saya nak minta makan tu Tak boleh minum manis Yes Tak boleh minum kopi manis Kopi susu semua tak boleh Sebab dia tak jadi Dia tak jadi benda Alright So next, siapa dah ready untuk pergi ke point yang keenam. Alright, kita nak share 9 point. 9 point macam manakah caranya untuk kita dapat senang untuk kita rasa ataupun dapat kawal berat badan kita pada hari raya Aidilfitri ataupun pada tahun ini kita panggil sebagai hari raya Aidil PKPBB. Alright? So kita boleh nak beraya sangat tak boleh nak keluar ke mana-mana. Kena pergi beraya, kena tangkap. Kalah pergi tangkap. Kalah pergi... Mana-mana buat jahat. Okay, now. Dah ready yang ke-6 ke? Kalau dah ready yang ke-6, boleh tak komen dah ready. Sebab saya nak share apakah lagi... Benda yang kita boleh buat pada bulan puasa, pada hari raya ni. Ataupun kita boleh prepare pada bulan puasa ni supaya pada hari raya nanti insya Allah kita akan mudah gila kawal berat badan kita. Okay, now seterusnya apa? Seterusnya kalau katakan kita nak berdiet, alright? Kalau katakan kita nak berdiet, jangan sesekali ambil barang-barang yang diproses. Sebagai contoh, elakkan pengambilan kuih sebabkan kuih adalah bahan yang diproses. Okey, diproses daripada daripada whole food. Contohnya macam daripada gandum diproses jadi tepung, kan? kentang diproses digoreng jadi inti karipap contohnya dan sebagainya lah. Okay, Cuba elakkan pengambilan makanan yang diproses. Uh, contoh lagi macam makanan yang diproses contohnya macam produk-produk uh, kesihatan yang lain. Kononnya produk kesihatan. Contohlah kalau katakan ini, kalau katakan ini adalah namanya pil kurus, ini bukanlah solution kita. Kita kena fokus kepada pengambilan makanan lengkap Makanan lengkap tu apa? Contohnya macam nasi. Okey. Nasi, ayam, daging, ikan, sayur. apa uh, tu? Buah. Uh, apa lagi yang akan? Um, air kosong. Air kosong tu adalah air. Kalau dimasukkan dengan air. Air apa? Air. Air jus ke apa benda semua. Itu dah jadi. di proses. Efek dia kurang sikit daripada kita minum buah sahaja. Kalau buah sahaja kita kita makan ada full full dia punya tu, full dia punya efek dia. Tapi kalau katakan kita ambil jus, ambil buah tu kita dijadikan jus, efek dia kurang sikit. Kenapa? Sebabkan dia punya fiber dah kurangkan dah. Okay, itu yang pertama, itu adalah makanan yang, yang diproses. So kurangkan pengambilan makanan yang diproses, ambil whole food. Masuk saya whole food tadi. Contohnya, okey. Daripada lemang dan, dan nasi, baik kita ambil nasi daripada daripada contohlah eh contohnya daripada rendang daging dengan ayam goreng KFC baik kita ambil rendang daging kenapa sebab rendang daging tu dia bukan dia bukannya ah sama je tapi saya saya prefer lagi ambil ambil rendang daging contoh lagi aa, contohnya macam antara sate antara sate dengan hot dog saya prefer ambil sate lagi Kenapa hotdog ni saya tak boleh saja? Sebabkan hotdog ni dah diproses untuk dibentukkan dalam bentuk yang macam sadur macam tu. So dia tak menarik, dia tak dia adalah makanan yang diproses. Walaupun sate ni pun adalah makanan yang diproses, tetapi sate tu lebih better lagi daripada hotdog. Faham tak Azri? Boleh faham tak, Azri? Elakkan pengambilan makanan yang diproses. Hotdog ke, nugget ke, letak ke tepi, better kita ambil yang benda lain kuih raya contohnya kan daripada kita makan kuih raya baik kita makan bis, makan makan buah okey so contoh macam itulah C cuba cari makanan nama dia whole food supaya kita akan dapat pertama rasa kenyang tu lama sikit kedua kita akan dapat mudah untuk kawal berat badan kita especially pada waktu hari raya nanti siapa sini faham maksud saya siapa tak faham boleh boleh tanya saya kalau tak faham Okay, sebagai contoh lagi, Okey, sebagai contohnya, ini adalah B-complex. Ini adalah B-complex yang saya makan sebabkan adalah sebab, -sebab kenapa saya makan. Okey. Kalau daripada saya ambil B-complex, baik saya ambil sayur. Sebab B-complex pun ada dekat dalam sayur juga dan dia membantu juga mencapai kesan B-complex ni. Cumanya saya nak meningkatkan efek B kompleks ni supaya meningkatkan metabolisme saya juga. So saya ambil lah super, saya ambil lah apa nama? B kompleks ni supaya saya akan dapat rasa senang untuk meningkatkan tenaga saya daripada makanan yang kita makan walaupun sebenarnya boleh diambil dekat sayur tapi you know sayur ni adalah mungkin ada yang tak makan sayur dan sebagainya saya makan sayur cumanya sayur ni macam tak cukup lagi yalah bila kita makin berusia kita perlukan vitamin so that's why saya ambil vitamins ni untuk meningkatkan tahap efisiennya sistem dekat dalam badan saya sistem metabolisme saya dan juga ambil beberapa lagi apa ni beberapa lagi vitamin yang lain untuk meningkatkan antibody dan sebagainya. So kalau katakan rasa macam diri senang dapat penyakit memang kena ambil vitamin C lah. Okey, ambil lah vitamin C senang cerita. So so far saya nampak puan bling-bling acik saya yang faham ni. Saya risau saya ni membebel seorang-seorang saya risau ni. Saya risau kalau kata yang saya cakap orang tak faham. So far boleh faham ke? So elak makanan proses dan makanan yang uh, dan makan yang raw atau persediaan yang fresh Yes Betul tu Abang Luke Raya ni memang nak hidang buah je untuk siapa yang datang Ha, untunglah ada orang datang Dekat sini tak boleh nak datang pun Kalau datang pun maybe Kena tangkap <laughs> So, so itulah point dia kat sini Okay, right So, seterusnya Seterusnya Seterusnya, seterusnya siapa lagi? Siapa lagi? Apa lagi saya nak cerita ni? Okay. Yang ni saya rasa saya patut share. Yang ni saya rasa saya patut share sebab benda ni adalah benda yang sangat gila basic. Raya buat live tak coach? Entah. Tengok macam mana. Mungkin buat lah Saya rasa macam saya mungkin buat. Tapi bukan pagi lah. Eh. Pagi raya nak nak semayang raya. Okay. Walaupun masjid tak buka, kita semayang kat rumah je. Saya lah nampak kain jadi imam, jadi baca takbir. Saya kena saya tongkat untuk pegang. <tong> so, <tong> So yang seterusnya yang ke yang ke-8. Yang ke-7, sorry, yang ke-7. Yang ke-7 adalah jeng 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 siapa yang dah ready yang ke-7 ni boleh tak komen dah ready. Sebab apa? Kalau katakan you all dah ready, saya rasa benda ni adalah benda yang sangat-sangat benda yang bagus untuk saya share. Tapi sebelum tu, tekan button share sekarang. Sebab apa yang saya nak cakap ni memang akan memberi banyak gila impact kepada mereka yang nak turunkan berat badan. Terutamanya kepada mereka yang nak turunkan berat badan dan nak kawal berat badan mereka pada hari raya nanti. Okey, hari raya nanti insyaAllah kita akan hidang macam-macam jenis makanan. Mungkin kita yang hidangkan dan mungkin kita yang terjebak memakan makanan yang kita hidangkan juga walaupun kita tujukan kepada tetamu yang datang. Walaupun kita tak tentu kita tetamu datang ke tak. Especially mungkin musim PKP ni. Alright. Alright. So, yang seterusnya, okay, kalau yang dah tekan button share, thank you banyak-banyak kepada mereka yang dah tekan button share. Saya sangat-sangat appreciate sebab saya sangat-sangat percaya kepada sebaik-baik manusia adalah manusia yang memberi manfaat kepada manusia yang lain. Dengan cara menekan button share tu, tekan button share, ianya akan memberi ramai orang info berkenaan dengan apa yang saya sampaikan ni dan korang juga akan dapat manfaat daripada hasil share yang korang tekan tu. Ha, kalau yang tak ada tekan button share tu bermaksud ada dekat dalam Facebook group yang tertutup. Right. Seterusnya, ini adalah sunnah sebenarnya. Sunnah. Okay, sunnah. Kita kena makan slow-slow. Sebenarnya, bila kita cakap pasal sunnah kan, uh, sunnah ni dah lama. 1,400 tahun yang lepas. Yang dah, di, yang dah di-recorded untuk bagi tahu untuk kita makan dengan cara kunyah slow-slow. Kunyah banyak kali. Kenapa? Sebab bila kita kunyah banyak kali Ianya akan membantu proses penghadaman Supaya dekat perut kita Sebenarnya bila kita makan Makanan tu akan masuk daripada mulut Sampailah ke tekak Sampai ke perut Alright So bila kita Kalau kita tak kunyah dengan secukupnya Kalau kita tak kunyah dengan secukupnya Perut kita akan rasa terbeban Untuk mencernakan makanan yang kita makan Tetapi Kalau katakan kita kunyah dengan cukup Dekat mulut kita pun dah ada dah Dah ada dah apa nama tu uh, uh, Apa nama tu eh Enzyme okay. Dah ada banyak enzim Dekat dalam mulut kita Yang mana ianya membantu juga Proses pencernaan supaya perut kita Tidak macam terlampau Terlampau what we call that Terbeban dengan memakan Makanan yang kita makan Terutamanya bila kita makan Makanan yang macam-macam gila Pada waktu pagi raya ni kan? Kita akan macam makan makan macam-macam bila, macam-macam benda kita makan pada waktu pagi raya sehingga kan mungkin ianya akan melambatkan proses pencernaan perut kita, pencernaan makanan yang kita makan sehingga kan ianya mengganggu proses kita nak turunkan berat badan. So, makan slow-slow tu ter, secara tak langsung membantu juga kita untuk turunkan berat badan. Okay. Faham ke? Faham ke saya? So, kalau faham, Alhamdulillah. Kalau tak faham, boleh bertanya. Konsep dia adalah dengan memakan makanan dengan ataupun mengunyah makanan tu slow-slow. Kalau kita makan dengan lahap, insyaAllah memang kita susah juga nak turunkan berat badan. Kenapa? Sebabkan kita tak dapat nak me menggerakkan nama enzim dekat mulut kita lah amylase. amilase nama dia bahasa Melayu. Papilis, bahasa orang putih. Bila amylase tu bercampur dengan makanan, ianya akan memecahkan dia punya partikel-partikel dalam makanan tu supaya ianya mudah untuk dicernakan di dalam perut kita. Faham ke? Faham maksud saya? Kalau faham, tak komen faham nak bagi demo tengah puasa dah kenapa tiba-tiba nak mengunyah time time live pada pagi bulan syawal ni kan mau kena tangkap nanti kita kena tangkap masuk penjara sebab PKP mungkin juga kena tangkap masuk penjara sebab saya tak puasa kalau saya bagi demo macam mana caranya untuk mengunyah makan mengunyah makanan di pagi raya di pagi puasa kau dah kenapa so yang itu adalah yang ke yang ke berapa ni yang ke tujuh yang ke-7. Right eh? Right. So, next yang seterusnya apa? Yang seterusnya adalah yang ke yang ke sem, yang ke-8. Yang ke-8 Salah satu cara macam mana caranya untuk kita mudah kawal berat badan. Sebenarnya tak kisahlah waktu raya, waktu hari raya ke, waktu tak hari raya ke adalah dengan cara menimbang berat badan kita dengan kerap. Kerap tu macam mana? kerap tu bukannya timbang berat badan kita hari-hari tetapi timbang berat badan kita sepaling kerap pun 3 hari sekali sehari dalam sekali dalam 3 hari tu sebab insyaallah ianya akan me kita dapat melihat progress kita dan dapat senang tengok apa yang kita makan dalam masa 3 hari tu yang membantu kita turunkan berat badan so kalau katakan kita tak timbang kita tak tahu progress kita tak kat mana dan mungkin macam tadi puan Fiza Juman kan Puan Fiza Jumat tadi dia kata macam eh kenapa berat badan saya tak turun-turun pun. Okey. Dalam proses kita nak turunkan berat badan, dalam proses kita fat loss ni kan, fat loss eh, ada banyak ada banyak mazhab, mazhab fat loss lah, mazhab apa ni weight loss lah kan. Saya menggunakan mazhab fat loss walaupun saya berpegang teguh dengan mazhab Syafie. Tapi ini bukan cerita pasal mazhab syafi'i ke bukan. Inilah mazhab fat loss mazhab fat loss walaupun mungkin berat badan you tak turun tapi you punya inch loss sangat gila tinggi macam mana cara nak kira inch loss of course dengan menggunakan tali tape right of course dengan menggunakan tali tape so bila kita menggunakan tali tape secara tak langsung kita boleh nampak progress kita kecilnya pinggang kita kecilnya lengan kita kecilnya apa ni peha kita kita boleh lihat selain daripada itu siapa nak tengok satu lagi cara Cara untuk kita melihat progres kita Selain daripada timbang berat badan kita Selain daripada menggunakan pita tape Siapa nak tahu lagi, boleh tak komen Nak tahu, saya nak tunjuk satu lagi benda Macam manakah caranya Untuk kita lihat progres kita Progres kita Sepanjang um, Kita dalam fat loss ni Thank you kepada Abam Luke Sebabkan tag ramai orang yang ada dekat sini Thank you very much Okay Siapa nak tengok boleh tak komen nak tengok Satu benda, satu device yang saya nak tunjukkan Macam manakah caranya untuk kita lihat progres kita Progres kita sepanjang kita berdiet ni Ataupun progres kita selain Macam tadi tu Puan mana tu? Uh, Puan Fiza Jumat kalau ada lagi Puan Fiza Jumat dia bagi tahu Berat badan saya tak turun-turun pun Okay, kesian Tapi sebenarnya kita nak tengok apakah lagi progres kita yang lain Selain daripada kita ukur Kita punya uh, kita punya ukur lilit pinggang ke ukur lilit peha dan sebagainya Salah satu cara dia Siapa yang nak tahu ni boleh tak komen nak tahu Siapa nak tahu boleh tak komen nak tahu Siapa lagi yang nak tahu boleh tak bagi saya love sikit Berapa ramai sini yang nak tahu Saya nak tunjuk satu benda Alright Okay nampaklah beberapa ketul love dan likes Ini dia Ding -ding Ini adalah nama dia body caliper Body caliper ni dia boleh dia boleh ukur kita punya Uh, lemak pada kulit Senang gila Dia ada cara dia okay? Nampak tak ada senggat kat sini kan? ting, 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 ting. So cara nak buat dia macam mana Let's say lah ini kulit kita eh. Saya kepit Saya kepit dia Sampailah yang senggat ni Dia masuk kat dalam ni ha, Maksudnya dah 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 dah, dah klik Betul-betul ketat lah Ini klik gitu Dah masuk ha. Tengok berapa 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 bacaan ada dekat sini berapa baca dekat sini. So kita kena ambil dekat beberapa tempat kat badan kita macam dekat dada lah, dekat perut lah, dekat peha lah, dekat dekat lengan lah sini kan. Lengan sini lah, dekat mana-mana tempat lagi badan. Ada beberapa tempat, beberapa tempat yang boleh yang boleh kita ukur, kita punya kita punya kita punya uh, ukur lilit lemak kita. Kita punya lemak saiz kita pada kulit dan kita boleh tahu berapakah body fat percentage kita dengan cara yang murah gila. Ini adalah cara yang paling murah sekali untuk kita kira berapakah body fat percentage kita. Mungkin ada yang nak beli penimbang berat yang boleh timbang kita punya body fat percentage. Tetapi itu belum tentu lagi akan membantu kita dapat jawapan yang tepat. Ini lebih tepat dan lebih murah. Tetapi leceh sikit lah kena, kena ada orang tolong kepek-kepekkan semua. Tapi at least murah dan cepat dan tepat saya rasa itu adalah benda yang paling penting sekali juga so ini adalah cara dia macam mana saya nak tengok macam manakah progres saya sepanjang progres fat loss okay, selain daripada nak timbang berat badan saya juga sebab apa? sebab mereka yang mempunyai lemak yang sikit lemak yang tak tebal okay, dia punya kulit dia nipis kat sini kalau katakan tak, dia kulit dia tebal macam tarik dia tebal gini so cara nak tarik, dia yes, tarik macam cubit sikit tengok berapa berapa yang keluar kalau katakan kita cubit sikit pun tebal kulit dia dan kita punya jawapan pun tebal lah dekat sini. Lagi tebal, lagi besarlah kandungan lemak dalam badan kita sehingga kan mungkin kita punya body fat percentage tu akan meningkat sampai ke 20 lebih persen. Itu adalah cara lebih tepat untuk menilai tahap kesihatan seseorang bukannya dengan cara menimbang berat badan sebenar-benarnya. Sebenar-benarnya, kan sebenar-benarnya, penimbang berat badan kita ataupun kita punya penimbang berat badan kita kan berat badan kita tak menentukan tahap uh, kegemukan seseorang. Siapa sini favor saya? Penimbang, kalau katakan kita, kalau katakan saya ni kan, berat badan saya ni sekarang ni 85 kg dengan tinggi 185 cm, saya ni dikategorikan dalam kategori orang gemuk. Orang orang um overweight, yes, overweight. Untuk tinggi macam saya ni In fact sebenarnya saya kalau naik ke sampai ke 90 kilo pun saya memang nak capai ke 90 kilo. Kenapa? Sebab bila saya naik ke sampai 90 kilo itulah yang saya nak pada hujung tahun ni. Okey, kenapa? Sebab berat badan seseorang itu tidak menentukan tahap kesihatan, tahap kegemukan seseorang. Mungkin kita ni mungkin berat badan kita ni macam perempuan 60 kilo kan. 60 kilo ni berat, uh, gemuk uh, tapi saya boleh tunjuk gambar orang yang sama Orang yang sama Tinggi yang sama Of course Berat yang sama Tapi bentuk badan dia berbeza Bentuk badan 60 tak 60 kilo ni Suara ni macam nampak flabby sikit Nampak macam banyak benda yang londi-londi kat perut lah Dekat mana lengan semua kan Lepas dia exercise bagai semua Cara pemakan yang betul Berat badan dia masih sama Tapi dia punya body nampak fit So macam mana nak lihat Selain daripada nak lihat Badan fit tak fit sahaja Kita boleh gunakan benda ni kita boleh tengok kita punya body fat percentage lihat kita punya kita punya kulit punya ketebalan kat situ kita boleh nampak betapa tebalnya lemak kita so daripada situ kita boleh lihat berapakah sebenarnya kita punya progress saya ada device penimbang berat saya punya body fat percentage 21% tapi bila saya guna ni saya punya body fat percentage adalah 15% dan saya pergi menggunakan satu lagi device yang harga dia dalam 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 ribu lah Harga dia ribu-ribu ringgit Brand in body Saya pijak dan saya pegang sesuatu okay? Dia boleh kira saya punya body fat percentage dengan lebih tepat Daripada saya punya penimbang berat saya sekarang ni Dan jawapannya tak jauh pun dengan benda ni <laughs> kan? Okay. So Ada banyak lagi cara untuk tim, untuk kira kita punya body fat percentage Tapi ini adalah cara yang paling murah Cara yang paling tepat Walaupun leceh sikit tapi okey tu daripada, daripada beli barang yang mahal. Benda dah ada kot yang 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 simple. Ha, so itulah dia nya. Macam mana caranya untuk kita lihat kita punya progress kita sepanjang kita uh, pada kita yang raya nantilah. Alright, seterusnya yang terakhir. Siapa sini yang nak tahu yang terakhir ni boleh tak komen yang ke-9. 9 cara nak turunkan berat badan pada hari raya Aidilfitri nanti dan insya-Allah pada pada bila? Pada hari Kamis ni kita akan buat satu group coaching bersama dengan uh, Supreme, Sapphire dan Titanium. Kita akan buat group coaching tu kepada mereka yang yang aktif masih lagi aktif di dalam kita punya package uh, yang premium. Package premium kita akan buat satu group coaching dan saya akan ajar secara detail tentang topik-topik yang saya sampaikan ni. Macam cakap pasal selain daripada minum kopi dan teh apa lagi kita boleh makan ataupun minum untuk membantu kita turunkan berat badan apa lagi uh, macam uh, macam mana cara-cara nak gunakan ni pula cara nak gunakan ni tentang bila nak turunkan berat saya juga akan ajar macam manakah caranya untuk untuk kita pilih makan whole food lagi saya akan ajar juga macam manakah caranya uh, nak makan makanan yang kalori yang rendah tapi rasa kenyang tu lama sikit dan juga macam mana caranya untuk kita makan makanan sesuatu dan dia akan bakar lemak sahaja especially pada hari raya nanti. Hari raya nanti lah ada satu adalah satu medan peperangan yang paling paling gila sekali. Kalau katakan macam tak berada dekat dalam grup coaching tu saya takut nanti masuk raya kedua berat badan kita dah naik dah mengalahkan berapa banyak kita dah bakar sepanjang bulan puasa dulu. So kalau berminat untuk berada di dalam group coaching hari Khamis ni, boleh contact ejen-ejen -agen dan stokis-stokis kami yang berhampiran dengan kawasan masing-masing ataupun bolehlah contact okey, contact uh, kami di dalam uh, nombor telefon yang saya ada letak di ruangan komen tu supaya kita semua akan dapat manfaat tentang macam manakah caranya untuk turunkan berat badan. Okay, now, yang ke-9 dan yang terakhir sekali adalah cukupkan tidur kita. Kalau katakan pada hari raya nanti kita nak ajak adik-beradik kita bersembang membawang daripada pukul 11 malam ke 11 malam esoknya, walaupun kita jaga makan macam mana sekalipun memang susah juga nak turunkan berat sebab dia stres. Bila stres, dia apa yang dia makan tu dia akan terus jadi lemak, dia takkan bakar jadikan tenaga. Sebab kita kita sebenarnya tak cukup tidur. Bila kita tak cukup tidur, masalah kita adalah kita macam susah gila nak kawal kita punya kita punya kita punya berat badan kita. Kenapa? Sebabkan apa yang kita makan dia akan terus dijadikan sebagai lemak. Dia tak disimpan simpan dah. Kita punya badan dah tak se ef dah tak efisien tak efisien. Kalau kita tak cukup rehat, kalau kita cukup rehat, insya Allah badan kita cukup makan eh, cukup cukup uh, cukup efisien untuk buat kerja dia. Kalau katakan kita cukup makan pula, insyaAllah kita pun akan dapat uh, badan kita akan lebih mudah, lebih efisien dalam menjalankan aktiviti-aktiviti di dalam seharian. Termasuk sistem-sistem dalaman kita supaya dapat berfungsi dengan lebih baik. So far boleh faham ke? Saya dah share sembilan cara nak turunkan berat badan. Sembilan cara nak kurus pada hari raya Aidilfitri nanti. Saya share benda ni sebabkan saya saya faham. Saya, saya sangat faham. Bila pada hari raya nanti ada banyak sangat dia punya dia punya dugaan banyak sangat dia punya cubaan sehinggakan kemungkinan besar kita mungkin akan terkandas sepanjang hari raya nanti dan mungkin kita akan naik berat badan kita aa, lagi berat daripada apa yang kita dah bakar. Dan dekat sini adalah sekiranya kita faham tentang macam mana cara kita dapat turunkan berat badan senang sangat untuk kita kawal kita punya kita punya berat badan kita. Alright saya rasa itu sahaja daripada saya. Saya nak ucapkan terima kasih kepada mereka yang bersama dengan kita dalam live live ni. Saya nak saya nak ucapkan terima kasih juga kepada mereka yang dah share Facebook live ni, kepada mereka yang dah tag kawan-kawan mereka di dalam Facebook live ni supaya lebih ramai lagi orang akan dapat manfaat daripada apa yang kita share ni. Saya doakan anda sihat dan berjaya. Jangan lupa puasa 6. Yes, Kak Asma, jangan lupa puasa 6. Bila puasa 6, ambillah superfood ni supaya kita tak terliur pun dengan makanan-makanan raya, kuih raya dekat meja makan kita tu supaya kita akan dapat teruskan puasa enam kita dan terus dapat pahala yang berganda-ganda. Saya doakan anda saya ada berjaya. Saya doakan juga supaya sepanjang bulan puasa ni segala amal ibadat kita akan diterima dan segala amalan kita pun akan dapat digandakan berkali-kali ganda. Kita jumpa lagi insya-Allah petang ni di dalam kereta pula. Kita akan buat live di dalam kereta. Kita jumpa lagi petang karang dan esok insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.